tolong. Makcik, tumpang tanya. Makcik kenal tak Sokri Supian? Kamu ni siapa? Saya kawan dia. Kawan satu pejabat kat KL ni. Tak tolong pun kerja apa? Saya kerja dispatch, cik. Dispatch tu benda. Dispatch tu kerja macam... Macam postman? Mengantar surat kat kerja. Surat siapa? Surat company lah, cik. Company siapa? Company tuan saya lah. Mana kerja apa? Saya kerja dispatch lah, cik. Dispatch tu benda. Dispatch tu macam postman lah, cik. Kerja mengantar surat ni. Apa? Surat company. Company apa? Company tuan saya lah. Mana kerja apa? Kerja dispatch, makcik. Dispatch. Dispatch tu benda. Ya. Dispatch tu macam postman, cik. Postman tu apa? Kerja mengantar surat. Surat apa? Surat company lah, cik. Company mana? Company tu ada saya ke? Company tu ada. Anak ni kerja apa? Saya kerja dispatch ni. Dispatch. Dispatch ke mana? Dispatch tu kerja macam postman. Dispatch tu kerja macam postman. Encik sama je duduk. Mereka surat. Makcik betul tak betul? Betul tu apa? Betul tu B-E-T-U-L, cik. Apa tu? Dispatch, cik. Saya tak patuhi, Sofian, makcik. Makcik, makcik nak saya teracik.